Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Terima kasih kerana anda berada di channel saya, Kaizer Kid. Saya mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada anda yang telah tekan button subscribe. Bagi yang belum, sudilah kiranya anda menekan button subscribe dan jangan lupa loncengnya sekali. Sini ada video-video perkongsian daripada saya mengenai perisian CAD, CAE ataupun perkongsian engineering yang lain. Anda akan menerima notification daripada YouTube, insyaAllah. Okay, untuk video kali ini, saya akan terangkan kepada anda arahan rotate. Ya, arahan rotate ni masih lagi berada di dalam ribbon modified. So secara ringkasnya, rotate ni digunakan untuk kita memusingkan kita punya objek ataupun profile kita kepada sesuatu degree ataupun sesuatu angle yang kita nak pusingkan objek tersebut. Okay, macam mana penggunaan rotate ni? Jom kita pergi ke perisian AutoCAD. Untuk arahan rotate ni, anda boleh menggunakan shortcut dia adalah RO ataupun anda boleh pergi guna ke ribbon. Ribbon ni ada kat sini. Ribbon ni ada sini, rotate. Okay. Ataupun anda boleh menggunakan arahan dia lah, arahan RO for rotate. Okay. So macam mana kita nak guna? Okay, kat sini saya ada satu soalan di mana kotak ni di rotate kan kepada 30 degree dan 165 degree dengan 30 degree. Okay. So kita tengok kat sini. So macam mana saya nak rotate kan? Kita boleh saja ambil RO, lepas tu kita select objek, klik. So kita akan pusing lah. Kalau anda on kan auto mode dia, dia akan pusing kepada 90 degree saja. Tapi sekiranya anda off kan auto mode dia, kita boleh pusingkan objek dia macam ni. Okay. Tapi disebabkan saya dia ada objek ni nak di rotate kan, dipusingkan ke angle 30 degree. So saya perlu menggunakan base point yang betul lah. Saya rotate. Saya klik sini, enter. So saya pakai circle punya base point ni supaya saya boleh rotate dia ke sini. Okay, so saya boleh rotate dekat arah ni. Okay, sekiranya anda dah ada dia punya ada objek tu, anda boleh masukkan dia punya angle adalah 30 degree. Saya masukkan 30, enter. Okay, tapi kalau anda lihat dekat sini saya ada dua kotak, tapi ini hanya satu kotak. Macam mana saya nak rotatekan kotak ni? Perlukah saya menggunakan arahan copy sebelum di video sebelum ni, arahan copy ataupun lepas tu baru rotate? Persoalannya boleh tak? Anda tak perlu menggunakan arahan copy, anda boleh saja menggunakan arahan rotate, RO, enter. Dan select objek yang sama, enter. Lepas tu saya select base point yang sama, tapi dalam bracket tu dia akan bertanya copy ataupun reference. So kali ni saya nak pakai copy, saya nak copy objek ni, enter. So saya boleh copy. So macam mana saya nak dapatkan angle ni? So dekat sini dia start daripada objek yang asal ni, daripada reference point asal ni, pergi ke sini 165. Jadi kotak ni dah dinaikkan sebanyak 30 degree. So 165 ni kita boleh tolak dengan 30 degree sebab berbaki dia. Yang ni berbaki daripada sini ke sini. 165 tolak 30, kita akan dapat 135 degree. Okay. So saya akan dapat macam tu. Itu satu teknik. Satu lagi teknik, sekiranya anda tak suka dengan pengiraan, tak suka membuat pengiraan, anda boleh rotate saja. Anda ambil circle ni. Okay. So anda ambil C for copy, kali ni reference dia, R for reference. So bila anda ambil reference tu, dia akan bertanya reference angle yang sebelum ni, maksudnya sebelum anda rotate objek tu, reference angle dia semana. Okay, kat sini kita dah masuk dah objek reference dia tu, reference yang sebelum ni adalah 30, so saya masukkan 30, enter. So dia akan duduk di sini, dia akan patah balik ke sini. So saya boleh rotate, saya masukkan 165, enter. So dia akan reference daripada sini balik, lepas tu dia akan masuk balik ke 165 yang jumlah yang terbaru. Itu teknik reference. Okay, macam mana yang ni pula? So dia akan duduk di sini. So dia berbaki dekat sini, dia berkita adalah 30 degree juga. Jadi kalau kita tengok, satu suku daripada bulatan adalah 90 degree, separuh adalah 180 degree. Kalau full rounds, ada satu pusingan 360 degree. Kalau 360 degree tolak dengan 30, anda akan dapat rotate, anda akan dapat 330, sebab berbaki dekat situ adalah 30 degree. So dia akan buat macam tu. So itu satu teknik anda. Macam saya cakap, kalau sekiranya anda malas nak buat pengiraan, anda rotate. Okay, anda kelas anda telah menonton video saya sebelum ni, saya pernah beritahu yang AutoCAD ni dia punya kita punya lukisan bermula daripada counterclockwise, iaitu arah lawan pusingan jam, counterclockwise, CCW. So macam mana saya nak rotatekan dia ke bawah untuk jadi pusingan jam?
So saya kena tambah negatif untuk dia turun ke bawah. Saya masukkan 30. So dia akan rotate ke bawah 30 degree. Sebab kita punya start drawing ataupun lukisan kita dalam AutoCAD adalah counterclockwise. Counterclockwise CCW. So bila pusingan ke 360, kita kena buat pengiraan lah. Tapi kalau malas nak buat pengiraan, kita nak pusingkan dia kepada arah jam. So kita kena tambah negatif lah, dia akan turun ke bawah. Itu pandangan saya mengenai rotate. InsyaAllah adalah sedikit manfaat untuk anda. Sekiranya anda suka dengan video ni, jangan lupa komen, like and share. Sekiranya anda juga ada komentar, kritikan, anda boleh saja ajukan kritikan dan komentar ataupun pertanyaan anda di ruang komen. InsyaAllah saya akan cuba jawab sekadar kemampuan dan sekadar kefahaman saya soalan-soalan anda. Jadi itu saja video saya mengenai rotate. Jangan lupa sekali lagi dengan subscribe, comment and share. Jadi saya akhiri saya punya video ni dengan Assalamualaikum. Bye bye.